Korang bayangkan dapat melabur tanpa perlu risau dah tentang halal dan haram. Jadi masalah itu dapat diselesaikan dengan Wahid Invest. Di mana Wahid Invest adalah sebuah platform pelaburan digital yang menawarkan portfolio yang patuh syariah, memudahkan pelabur untuk mengakses pelaburan yang bersesuaian dengan prinsip-prinsip Islam. Dan yang specialnya, platform ini direka untuk semua orang tanpa mengira tahap pengetahuan kewangan mereka, dengan tujuan untuk memudahkan pelaburan yang patuh syariah untuk satu dunia global. So dalam video kali ini saya akan tunjukkanlah full tutorial tentang Wahid Invest ini, daripada nak register, nak deposit, macam mana nak withdraw, dan paling penting sekali berapakah keuntungan saya selama saya melabur dalam Wahid Invest ni. Jadi macam nak bagi semangat lah kan, kenapa korang nak melabur dalam Wahid Invest ni. Dan guys, make sure korang tengok video ni sampai habis, sebab dah ada selingan QR code duit free yang boleh korang claim dengan menggunakan SBybit. Tapi khaslah kepada mereka yang daftar Bybit guna link Daus. So guys, kenapa korang nak pilih Wahid Invest ni kan? So Wahid Invest ni dia mudah nak digunakan. Korang nak melabur pun online saja, pakai apps kat phone, dah tak perlu nak pergi jumpa mana-mana ejen ataupun tak perlu nak pergi ke mana-mana cawangan dah. Dan sebab paling utama ialah di mana dengan Wahid Invest ni kita tahu pelaburan kita patuh syariah dengan keanggotaan AEOIFI dan sertifikasi Syariah Review Bureau. Wahid Invest menawarkan pelaburan yang sepenuhnya patuh syariah. Semua syarikat disaring untuk mengecualikan industri yang tidak sesuai dengan prinsip Islam. Seperti apa? Seperti hiburan dewasa, alkohol, judi dan macam-macam lagi yang tak elok lah. Dan bestnya dalam Wahid Invest ini kita terdapat pelbagai pilihan portfolio. Antara yang ditawarkan adalah saham Malaysia, saham US, saham China, sukuk, emas dan REITs dengan pelbagai tahap risiko dan potensi pulangan. Ini membolehkan para pelabur memilih portfolio yang bersesuai dengan selera risiko mereka dan juga objektif pelaburan mereka. Dan antara benda yang menarik juga adalah di mana yuran ataupun fee dikenakan oleh Wahid Invest ni agak kompetitif, walaupun yurannya kalau kita comparekan dengan robo-advisor yang lain, Wahid Invest ni fee dia agak tinggi, tapi dia still so far lebih murah lah daripada unit trust yang biasa, dan sudah pasti lebih murah dengan deal dengan ejen manusia lah. Tapi bila level-level robo-advisor, bila kita comparekan dengan Stashaway, Rais, memang Wahid ni agak mahal. Jadi yuran fee yang dikenakan di dalam Wahid Invest ni adalah 0.79%. Anda kata korang punya portfolio di bawah 500,000, di mana saya rasa hampir semua orang lah, dia punya modal adalah bawah 500k. Jadi sekarang untuk mulakan melabur dalam Wahid Invest ni, first kali korang perlu download lah apps Wahid Invest ni. Please make sure korang download Wahid Invest daripada platform yang legit seperti Google Play ataupun Apple App Store, sebab di luar sana, di dalam channel Telegram ke di mana-mana lah, terdapatnya banyak scam yang menggunakan nama Wahid Invest. So make sure Wahid Invest yang korang guna ni adalah yang legit guys. So korang buka lah korang punya Google Play, search Wahid, and keluar yang ini, korang tekanlah install. Jadi sebab saja korang dah install, korang tekanlah di tengah ini get start, kita nak register lah kan. Jadi sekarang ni masukkan korang punya email, seterusnya masukkan korang punya password, and then copy kod email yang dihantar ke email korang, and then pilih negara korang mana duduk. Saya pilih Malaysia, and then korang tanda tick I have a referral code. Ini penting untuk apa? Untuk korang dapat free RM RM10. So korang perlu masukkanlah kod AHMBIN306 ini. Tapi nak dapat ni korang kena deposit RM100, and then korang kena hold lah duit RM100 tu selama 30 hari dalam korang punya Wahid Invest. Baru korang dapatlah free RM10 tu. And then tekan next. Adakah korang ni orang US? Kalau tak, tekan no. Jadi sekarang ni dia nak pilihkan kita portfolio investment apakah yang paling sesuai. Dengan itu dia akan tanya kita macam-macam soalan. So kita akan jawab sekarang. Jadi dekat sini ada regular dengan thematic. Kalau korang nak US stock, korang pilih yang bawah. Tapi kita nak orang biasa kan, dia akan pilih regular dulu. Dia nak tanya portfolio apa yang sesuai dengan kita ni. Okay, so korang pilih lah korang ni umur yang mana, and then korang melabur untuk apa? Untuk retirement ke, untuk long term saving ke, short term saving ke, major purchase. So macam dah nak buat retirement lah kan, tekan next. So pilih korang punya berapa gaji bulanan korang. So macam dah gaji kecil saja, 2,000 saja, so dah akan pilih atas ini, tekan next. And then berapa banyak saving yang korang ada. So macam dah saving memang sangat sikit, dah akan pilih yang atas ini. And then korang punya sumber income tu macam mana? Kalau gaji stabil lah kan. Kalau korang buat business maybe unstable, ataupun korang freelance ke very unstable. So dah akan pilih stable lah. Macam orang makan gaji yang stabil lah. And then korang punya familiarity dengan pelaburan. Macam Daud sangat-sangat very familiar lah dengan pelaburan ni. Tapi kalau korang orang baru, korang jawab lah betul-betul apakah kondisi korang. Sebab ni portfolio korang dia nak tolong set up kan. Kenalah jawab jujur. So Daud very familiar. Apakah korang punya attitude bila tengah rugi? Adakah korang rasa sedih bila rugi, ataupun rasa nak top up lagi? Maknanya korang bersyukur lah ada kerugian kan, supaya dapat buy low. So kalau Daud akan okay, short term loss okay, no problem. Jadi dia tanya apakah yang akal korang buat. Anda kata korang loss 10%, korang masuk 1,000, tiba-tiba dah negatif RM100. Korang rasa korang akan jual ataupun jual separuh, tukar portfolio lain? So kalau dah akan invest more lah. Kita memang kau-kau. So sekarang dia tengah calculate your optimal portfolio. Dia suggest untuk agresif. Walaupun begitu, dia suggest je agresif, tapi korang boleh pilih sendiri. Korang
korang nak apa. So korang boleh kat atas ni untuk tukarlah sama ada korang ni moderate. Sebab apa? Korang boleh nampak performance dekat sini guys. Performance dekat sini kalau nampak lah average return berapa semua kan. So ada yang moderate conservative, very conservative. Yang ni paling low lah, paling rendah sekali risiko, hanya 2% sajalah average return. Memang inflasi cukup-cukup makan je guys, nak bantai inflasi. Tapi bila kita pergi sini, macam Dow dapat tadi, aggressive. Nampak dia tulis recommended. 9.61%, which is tinggi lah kan. Bagi Dow tinggi gila 9.61 ni. ASP kita 5% saja guys. KWSP pun 5% saja. So memang tak boleh compare lah kan. Sebab ni kita melabur dalam US stock satu dunia. Campuran lah macam-macam stock dalam tu. So sebenarnya lagi ke korang ke kanan ni kan, lagi tinggi risiko basically. Very aggressive 11%. Boleh lagi? Tak boleh. So paling tinggi dekat sini hanyalah very aggressive. So kalau korang yakin dengan portfolio ni, korang tekan select. Betul korang nak very aggressive sebab dia kata apa? Wahid target aggressive je. So kalau korang yakin, tekan yes. Jadi sekarang kita kena verify identity lah, di mana kita kena ambil gambar IC dan juga bank statement ataupun kad kita lah. So masukkan korang punya nama, and then masukkan tarikh lahir korang, and then seterusnya isi korang punya alamat. Make sure lah alamat ni yang korang paling latest lah. Sebab apa, nanti korang kena verify kan dengan bank statement ke bill ke apa ke. So bagi tahu lah address yang korang kena isi ni yang samalah dengan korang punya bank statement nanti. Sebab IC kan kadang dah lama kan korang nak pindah sana sini, tapi bank statement antara yang paling latest lah. And now sekarang ni korang masukkan korang punya nombor telefon, and dia akan hantarlah SMS ataupun TSC code ke korang punya nombor telefon, and then copy paste saja nombor tersebut. And then dia tanya korang ni orang Malaysia ke, ada hold permanent resident kat negara lain ke, adakah korang ni duduk kat Malaysia ke, and then pilihlah korang punya gender, dah kahwin ke belum, and then korang ada anak berapa. Dah siap, tekan next. And then pilih korang ni dah bekerja, self-employed ataupun tak bekerja. And then pilih korang ni occupation sector, maknanya korang kerja dalam industri apa. And then tekan next. So dia kata kat sini, anda kata korang membuat banyak portfolio, lebih pada satu, korang bakal dikenakan RM2.50 minimum fee, and anda kata satu korang kenalah 0.79, tapi 0.79% mana yang lagi higher lah. Kalau 0.79 kepada modal yang kecil, korang kena RM2.50. Tapi kalau anda kata korang lebih daripada 3,800 punya portfolio, tak silap saya, korang punya monthly fee dah lebih daripada RM2.50. Contoh dah RM3 kan. So korang akan kenakan RM3 lah. Dah tak applicable RM2.50 ni lagi. So korang tekan tanda tick and tekan next. Jadi sekarang ni verify semua identity betul ke tak, and tekan next and tekan open my account. Tanda tick dan open my account. So sekarang ni korang akan perlu verify korang punya identity, di mana korang kena ambil gambar IC. So saya akan grant access. So korang pilih korang punya kewarganegaraan dari negara mana. Saya akan pilih Malaysia, and then pilih korang lahir kat mana. Saya akan pilih Malaysia jugalah. Depend lah kepada korang lahir kat mana kan. And then pilih korang nak identify pakai apa, IC number ataupun nombor pasport. So saya akan masukkan nombor ini. Okay, jadi sekarang ni korang perlu ambil dua gambar. Gambar pertama adalah gambar IC, gambar kedua adalah gambar muka korang. So tekan choose document, and then pilih Malaysia. Pilihlah korang nak pakai driver license ataupun nombor IC lah. Basically ada banyak option pula tiba-tiba. So sekarang ambil gambar IC depan belakang, and then ambil gambar sendiri, dan siaplah korang punya proses registration. Mudah je kan? Okay guys, selepas 2-3 hari korang punya account bakal di-verify, dan inilah interface yang bakal menyambut kehadiran korang. Jadi cuma korang tak ada duit lah dekat sini. Korang kena deposit dululah untuk ada amount kat sini lah kan, nombor kat sini. So guys, inilah Dow punya keuntungan guys. Dah alalan tunjuk kat korang selama berapa tahun Dow menggunakan YInvest, ataupun nak lebih tepat sejak 2021 pada bulan Julai. Sepanjang itu sampailah ke hari ini pada bulan 2 2024, lebih kurang 3 tahun kan, hampirlah 3 tahun. Dow punya profit adalah RM6,500 ataupun 38% lah daripada modal Dow. So in total Dow ada lebih kurang RM31,000. Menarik tak menarik kan? So itulah the power of long term punya investment. Short term memang ada rugi, tapi bila kita long term memang nampaklah dia straight line saja, memang mencanak-canak lah naik kan. Jadi cukup tentang portfolio Dow. Nak bagi semangat je kat korang. So sekarang ni apa yang korang perlu buat adalah korang kena deposit lah ke dalam korang punya portfolio. So untuk deposit, korang boleh tekan gambar korang punya portfolio tadi, dan sekarang korang boleh tekanlah grow faster di sini, add fund. Jadi untuk add fund ni korang boleh pilih sama ada weekly, monthly ataupun nak sekali saja. Sebab biasalah kan, kadang-kadang untuk orang yang bekerja sendiri, kadang-kadang gaji tak tetap, ada duit baru boleh invest. So inilah dia, pilihlah one time. Tapi kalau korang ni kerja tiap-tiap bulan ada gaji, better lah pakai yang ini guys, monthly lah. Sebab apa, kalau weekly nanti kena fee. Setiap kali korang deposit kena bayar fee. So better korang buat sekali sebulan lah untuk kurangkan fee setiap kali korang membuat transaksi. So korang mau decide korang nak pump berapa. So dia kata kat sini minimum investment adalah RM50 sebulan. Anda kata duit bulanan korang tak cukup lah RM50 sebulan, korang boleh hold selama 2 bulan. Korang ada RM25 je kan. So korang invest lah bulan depan. Maknanya setiap 2 bulan baru invest. Tapi korang kena buat yang one time lah untuk tu. So korang tengok kat sini kan, dia suggest tau untuk saya invest RM50 setiap bulan untuk capai target Dow on time. Dan berapa target Dow guys? Target Dow adalah RM1 juta. Tapi nak dapatkan tu hanya perlu labur RM50 saja.
saja. Dia tipu ke tak tipu saya tak tahulah. Tapi itu yang dia katalah dekat sini, RM50 boleh dapat 1 juta. Tapi depend kepada target date lah. So dia akan main dekat target date ni. So anda kata korang dah buat monthly tadi tu, korang pilih RM50 tu semua, so akan keluarlah dekat sini recurring deposit. Kalau korang nak pump 1000 sebulan, ada keluar 1000. Kalau 500, keluar 500 kat sini monthly. So anda kata korang membuat RM50 monthly, korang tekan next. Dekat sini korang boleh adjust lah tarikh nak kena tolak duitnya. Kalau contoh korang gaji 24 kan, so korang buatlah 25 and then tekan set this date. Duit yang telah pun ditolak akan diinvestkan dalam masa 1 ke 2 hari bekerja selepas dia terima duit telah. So senang cerita dalam masa seminggu jugalah. Sebaik saja duit korang kena tolak, tunggu seminggu lah baru duit tu betul-betul bekerja untuk korang. Jadi inilah detail-detail yang korang kena baca, and then ini adalah payment method. So korang nak duit korang tolak pada mana, korang setting kat sini. Jadi kalau korang nak tambah bank yang baru, korang tekan charge kat sini, and then saya ada dua kan, korang tekan link bank. Jadi ada banyaklah bank dekat sini. Hampir semua bank kat Malaysia ni saya rasa adalah dekat sini. Bank negara tak ada, kecuali inilah Kuwait, Standard Chartered, OCBC yang famous jugalah semua bank ni. Tapi bank Malaysia saya rasa semuanya hampir ada, kecuali GS Bank dia tak ada. So anda kata korang dah yakin, korang tekanlah proceed. Ini pula dia kata portfolio apa yang korang tengah melabur dalam sekarang ni. So macam Daud melabur dalam US stock lah. So kalau korang buat very aggressive tadi, dia akan keluarlah very aggressive kat sini, and then dia melabur ke dalam apa-apa-apa. Dan banyaklah pecahan-pecahan kat sini. So kalau US stock hanya ada 2 saja. Kalau korang punya contoh macam agresif, maybe dalam 70% dalam saham, 30% dalam bond ataupun sukuk, dan 1% berada dalam cash. Dia ada pecahan-pecahan dia. Setiap portfolio tu berbeza dia punya pecahan. Jadi cukup tentang portfolio ni satu saja. Jadi kita nak tengoklah secara dengan lebih mendalam. So nak lebih mendalam, korang kena tekanlah 3 bar atas ni, and then di sini ada banyak benda-benda yang korang boleh tengok lah. So kalau dashboard yang kita sudah nampak tadi, account detail ni pula tentang detail-detail yang adalah tentang account korang. Jadi kalau kita biasanya kita akan tengok transaction dengan dokumen lah. Jadi transaction ni dia akan listkan lah apa transaksi yang korang buat. Macam Daud memang hanya pump RM100 saja setiap bulan ke dalam White Invest. So inilah dia, deposit, tak ada withdrawal lagi. Holderless sejati. And then untuk dokumen ni, untuk korang tengoklah korang punya statement. Ni penting untuk korang faham dengan lebih apa yang sedang berlaku secara detail tentang korang punya account. Apa yang dia beli, dividen berapa yang korang dapat, and berapakah fee yang korang kena bayar setiap bulan. So kalau korang nak baca, korang tekan ini, dia akan download sebuah PDF yang mana dia akan tunjukkan lah sebegini rupa lah. Macam ni lah korang punya rupa portfolio. Bermaksud setiap hari dia akan update tau korang punya apa yang sedang berlaku, transaksi setiap hari ada. So dia akan bermula pada 1 Januari sampailah ke 30 hari. Kalau bulan tu ada 30 hari, 30 hari setiap hari dia update apakah yang sedang berubah-ubah. Jadi kalau saya akan fokuskan dekat sinilah advisor fees. Berapa banyak fees yang dikenakan. So untuk portfolio Daus yang bernilai lebih kurang RM31,000, fees bulanan yang perlu Daus bayar adalah RM16. So kalau RM16 ni kita darab 10 lebih kurang 160 tambah dengan 16 darab 2, RM32. So dalam RM182 fee yang perlu Daud bayar secara setahun kepada Wahid Invest. 180 setahun. So Daud dah menggunakan lebih kurang 3 bulan. So nak dekat lebih kurang RM500 lah fee yang kena bayar. So korang rasa okey ke tak okey? Bayar fee RM500 untuk dapatkan untung RM6,000. Please komen guys. So bagi Daus memang mahal. As long untung bagi Daus okey je lah. Sebab Wahid Invest ni je lah yang kita punya alternatif yang betul-betul patuh syariah. Sebab kalau kita nak cek pelaburan lain yang patuh syariah, boleh tapi agak leceh dan memang tak mesra pengguna sangat lah. Contohnya korang boleh belilah saham patuh syariah S&P 500 tapi guna Rakuten. Rakuten ni kita guna broker. Nak deposit dia pun agak leceh, and then korang nak beli pun agak leceh. Korang kena tunggu waktu market, korang kena beli sendiri, and then kena set harga nak beli tu semua, limit price, which is semuanya lebih mencabar. Tapi itu pun beli index fund, maknanya memang betul-betul pasif lah. Jadi di sini kita melabur dalam halal ETF, di mana kita punya ETF itu dimanage oleh manusia betul. Cuma alokasi fund ni je yang menggunakan robot, tapi apa benda nak beli tu semua still dipilih oleh manusia betul lah. So kalau korang rasa korang lebih yakin dengan pilihan manusia, korang gunalah White Invest ni. Sebab tu dia mahal, fee dia mahal. Sebab apa? Bila kita tengok index fund memang sangat-sangat murah sebab dia betul-betul pasif, betul-betul tak ada manusia, betul-betul ikut number saja. Dia boleh jadi bagus, boleh jadi tak bagus, apa-apa pun terpulang lah kepada korang yakin manusia ataupun algoritma. So kalau tengok kat portfolio summary ni, dia akan tunjukkan secara mudah lah, campurkan ke semua portfolio yang korang ada, berapa deposit, berapa withdrawal, berapa fees yang korang kena bayar, and then berapa earning yang korang dapat, and then total cash bonus. Cash bonus ni ialah referral yang korang dapat lah dengan hasil ajar orang. So korang nak tengok referral kat sini, kat sini akan ada korang punya kod di mana korang boleh ajar orang lah untuk download dan register White Invest. So kalau korang yang belum lagi daftar White Invest, korang boleh masukkanlah kod AHMB306 ini untuk dapatkanlah
lah free RM10 ini. Okay, jadi maybe dalam audience Daus ada yang dah terbuat portfolio biasa lah kan, yang very aggressive tu ke, moderate ke, and then dia dah nampak Daus profit banyak kan dengan melabur ke dalam US stock ni. So dia nak follow lah kan. So macam mana nak buat? So antara yang paling mudah, first kali korang kena buka account baru, portfolio baru. So dekat sini korang boleh pilih regular ataupun automatic. So kalau nak buat macam Daus pakai US stock, korang kena pakai automatic ini. Jadi dia akan tanya lagi soalan untuk dia pilihlah portfolio yang bersesuaian dengan korang. So untuk soalan ni better korang jawab yang macam Daus buat ni supaya dapat unlock macam-macam lah. Sebab tadi korang dah tahu dah apa yang sesuai dengan korang. So sekarang ni Daus akan cuba buat pilihan yang dapat kita unlock macam-macam feature, macam-macam portfolio. Jadi kita faham kenapalah Why Invest ni tanya supaya dia nak kurangkan lah si korang tersalah beri, main ikut je Daus ni kan. Di sebagai itu kita dapat macam-macam lah portfolio dekat sini. So korang boleh pilih nak melabur dalam gold saja, US stock saja, global. Melabur dalam satu dunia kecuali US sebab US ada dekat sini. So kalau nak US pilih sini, kalau tak nak US pilih global, emerging market stock, China stock, local REIT, money market fund. So kalau nak invest dalam US stock tekanlah US stock. Tapi dah ada so dia tak boleh. Dia dah dua fanan. Jadi korang anggaplah korang dah ada dua portfolio sekarang, dua account. So apa yang korang perlu tekan adalah tekan yang tengah ini untuk transfer dengan menggunakan internal transfer. So dalam internal transfer ni korang pilih duit tu nak transfer dari mana pergi ke mana. Contohnya sebelum ni very aggressive pergi ke US stock. So from ni korang pilih dari very aggressive. So pilih portfolio very aggressive. So nak pergi ke mana? Nak pergi ke US stock. Pilihlah US stock. And then tekan saja transfer. Sebabkan dah ada satu account saja, dah tak boleh lah tekan transfer kan. So itulah cara untuk korang membuat internal transfer. Ataupun basically korang nak buat portfolio baru, korang nak set up portfolio, macam itulah caranya. Tanpa perlu withdraw dulu, masuk balik, leceh. So sekarang kita buat internal transfer saja. Tapi benda ni memang makan ambil masa yang sangat-sangat lama sebab korang nak sell pun dah ambil masa yang lama, seminggu hari bekerja, and then nak tunggu duit tu settle dulu, pergi ke portfolio baru, ambil masa seminggu lagi. So senang cerita 2 minggu lah korang kena tunggu untuk benda ni settle. Memang sangat lama. Kalau laju, Alhamdulillah rezeki korang, tapi tak nak bagi korang expect tinggi, tunggulah 2 minggu untuk dia settle lah semuanya. So andai kata kan korang alami apa-apa masalah, korang pergi ke atas ni, ada nampak support ni. So di support inilah korang boleh tanya semua benda yang korang nak dengan menggunakan email ataupun call sajalah Why Invest ni, ataupun baca FAQ, Frequent Asked Question. Kadang-kadang persoalan kita dah adalah dalam ni, so kita baca je and then hopefully boleh settlekan dengan lebih cepat berbanding nak tunggu di email, jawab email kan lambat kan, nak tunggu dia jawab kau pun lambat. So FAQ ni lah yang kita boleh buat sendiri dan kita boleh settlekan sendiri dengan lebih cepat. Now korang dah profit, macam mana korang nak withdraw? Sama juga dekat bahagian ini, transfer fund, withdraw funds. So tekan ini, nampak kan button withdraw ni, tekan saja dia and then pilih portfolio mana, account mana yang korang nak withdraw. So saya akan pilih lah US stock saya and then tekan saja next. So di dalam ini korang boleh pilih untuk membuat withdraw partial ataupun full. So kalau full dia akan withdraw semua, partial ni akan withdraw sikit-sikit lah, depend kepada berapa banyak korang nak withdraw. Contoh kalau korang nak withdraw RM10,000, tekan saja continue. Jadi di sini korang perlu masukkan lah korang punya nama account bank korang, and then bank tu daripada bank mana, Maybank ke, CIMB ke, and then nombor account bank tersebut. Dah siap, tekan saja continue. Dan prosesnya memang agak lama, memang lama lah. Senang cerita 2 minggu lah juga korang kena tunggu duit tu betul-betul masuk ke dalam korang punya account bank. Jadi kelambatan ini memang normal lah. Tak kisahlah korang melabur dalam Station Way ke, Rais ke, Wahid ke, benda-benda yang old school ni, unit trust ni, robot advisor ni melabur benda-benda lama lah, stock, unit trust, ETF, memang lama. So nak tak nak korang kena tunggu seminggu ke 2 minggu lah baru duit tu berjaya masuk ke dalam account bank korang. So memang tak sesuai lah kalau korang nak jadikan ni emergency fund ke apa ke, janganlah guna platform-platform ni. Jadi di sini nak share lah tips untuk kita maksimumkan kita punya profit pelaburan kita, pulangan pelaburan kita. Antara yang Daus selalu buat adalah Daus akan diversifikasi Daus punya pelaburan. Daus akan elakkan meletakkan semua dana dalam satu jenis aset saja. Daus akan sebarkanlah pelaburan Daus ke dalam pelbagai benda seperti saham, money market fund, emas dan paling banyak kripto dan lain-lain lah untuk kurangkan risiko dan stabilkanlah pulangan jangka masa panjang. And then tips seterusnya adalah kita fokus untuk membuat pelaburan jangka panjang. Kita nak fokuskan kepada pelaburan long term dan jangan terlalu risaulah dengan fluktuasi market pada waktu jangka masa pendek. Jadi sejarah pun telah menunjukkan berkali-kali berulang-ulang bahawa market cenderung untuk naik dalam masa long term, especially US stock lah. Biasalah tu jatuh naik, tapi bila kita zoom out, kita dapat lihat yang mana market sentiasa naik, insya-Allah kan. Kalau jatuh pun short term lah kan, sedap hati. Jadi step yang seterusnya adalah menggunakan auto recurring ataupun auto invest, di mana kita akan gunakan strategi dollar cost average lah bila korang membuat auto recurring, auto deposit secara bulanan, di mana ini boleh membantu untuk mengurangkan risiko ataupun kesalah volatility market dan memudahkan proses pelaburan secara berkala. Bermaksud kita dah tak perlu buat secara manual, kita biar saja dia yang bekerja
secara automatik. Kita dah tak perlu fikir dah. Tiba-tiba tengok hujung tahun, dah ada 1,200 tersimpan tanpa membuat apa. And then kalau kita campur return, memang jadi 1,000 lebih lah. Makin banyak lah duit kita. And then kita compound lah pula, jadi lagi banyak. And then tips seterusnya, maybe lah korang boleh membuat kaji semula portfolio korang secara berkala. Walaupun kita disarankan untuk melabur jangka masa panjang, tapi ada masalah korang kena review balik korang punya pelaburan ni. Sebab apa? Sebab kadang-kadang kita punya matlamat pelaburan kita dah berubah. Contohlah korang melabur untuk retirement dan tiba-tiba dah sampailah waktu untuk korang retire. So bila dah nak retire ni, kita tak nak melabur dalam benda-benda yang high risk. Kita nak rendahkan risiko kita. So dengan itu, maybe korang boleh buat internal transfer tadi pergi ke fund yang lebih risiko rendah. Sebab apa? Nak retire kita nak guna duit lah kan. Jadi dah tak kerja, so nak guna duit. So kita tak boleh melabur dalam benda yang naik turun. Bila naik best lah kan. Tapi bila turun, kita terpaksa sell pada harga rendah. So nak tak nak, untuk orang yang pencen, memang satu dunia setujulah untuk melabur ke dalam benda yang kurang low risknya, rendah volatility-nya. Dan yang paling penting sekali tips adalah dengan korang terus belajar dan tingkatkan pengetahuan tentang pelaburan, investment dan juga pasaran kewangan, financial market. Semakin banyak yang korang tahu, semakin baiklah keputusan pelaburan yang boleh korang buat. Jadi antara common mistake yang biasalah para investor buat, pelabur baru buat, di mana mereka melabur tanpa research. Contohnya korang main follow je apa yang Daus buat kan. Dah untung korang buat juga, tapi korang tak faham kenapa Daus buat. So make sure korang jangan terburu-buru melabur dalam sesuatu tanpa melakukan research terlebih dahulu. Korang kena fahamkan apa yang korang laburkan, termasuk risiko dan potensi pulangannya. Mistake yang kedua ramai orang buat adalah korang mengejar pulangan tinggi tanpa fahami risiko yang akan datang. Jadi korang kena faham, pulangan yang tinggi biasanya datang dengan risiko yang lebih tinggi. Pastikan korang faham lah dengan risiko tersebut sebelum korang melabur. Kesalahan ketiga yang biasa orang buat adalah korang beremosi ketika membuat keputusan. Emo lah kan, down ke apa ke. Jadi korang elakkan membuat keputusan pelaburan tentang investment berdasarkan emosi korang. Jangan panic sell ketika market turun dan jangan tamak lah, jangan greed ketika market dah naik. Kesilapan seterusnya, korang tidak memiliki plan ataupun matlamat. Jadi mulakan matlamat kewangan yang jelas dan buat plan untuk mencapainya. Tanpa ada hala tuju, tanpa arah, sukar untuk kita menilai adakah pelaburan kita berjaya ataupun tidak. So guys, itu sajalah full tutorial Daus dengan Wahid Invest ini. Jadi kita dah cover lah semua dengan basic dan juga saya dah share lah berapakah keuntungan yang berjaya saya menjana dengan menggunakan Wahid Invest ni. RM6,000 guys, siapa nak bagi. So guys, kalau korang berminat nak menggunakan Wahid Invest ni, make sure korang daftar Wahid guna kod ASHMBin306 ini. Bila korang daftar, korang boleh dapat free lah RM10. Anda kata korang invest RM100 dan hold lah selama 30 hari dalam Wahid Invest ni. Dan tajuk video kita pada hari ini telah pun dipilih oleh para subscriber dalam channel Telegram kita. Kita buat poll, diorang vote dan video ini menang dan inilah video hasilnya. So guys, kalau korang belum lagi join channel Telegram Daus, make sure korang join dan korang bolehlah menjadi bakal director Daus sedikit pada masa depan nanti. So guys, nak minta tolong korang tolong tekan like dan subscribe supaya dapat push YouTube algorithm untuk share lah video ini kepada lebih ramai orang di luar sana dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.